Berikut merupakan keputusan perlawanan Piala Asia pada hari ini di minggu kedua pada hari Jumat 19 Januari 2024. Untuk keputusan perlawanan Piala Asia pada hari ini, pasukan kebangsaan Irak menewaskan pasukan kebangsaan Jepun dengan keputusan akhir 2-1. Gol daripada pasukan Irak dijaringkan oleh Ayman Hussein di menit kelima dan juga di menit ke-49 di paruh waktu pertama. Sementara untuk gol daripada pasukan Jepun dijaringkan oleh Wataru Endo di menit ke-93. Sementara itu di perlawanan sebelumnya ada pasukan kebangsaan Palestina yang bermain sari 1-1 melawan pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab. Kemudian di perlawanan setelah ini ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Vietnam yang akan melawan pasukan kebangsaan Indonesia pada jam 10.30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Hong Kong melawan pasukan kebangsaan Iran pada jam 1.30 pagi waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Jordan melawan pasukan kebangsaan Korea Selatan pada jam 7.30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian untuk top gol sementara Piala Asia 2023 ada Akram Afif dengan 3 gol, Ayman Hussein dengan 3 gol, Jackson Irvin dengan 2 gol, Lee Kang In dengan 2 gol, dan juga Musa Al-Damari dengan 2 gol. Lalu untuk top assist sementara Piala Asia 2023 ada Samam Khodas dengan 2 assist, Yazan Al-Naimal dengan 2 assist, Al-Mus Ali dengan 2 assist, Ali Reza dengan 1 assist, dan Ali Saleh dengan 1 assist. Dan berikut merupakan kedudukan terkini Piala Asia selepas perlawanan ini.